Bukan nombor lah. Muka tu buat ilah siap. Pakan lah yang kau wait-wait ilah. Mumang long-long. Anak cuma. Kacom long dong je. Kacom long long. Buat gian. Anak gun. Para mulia mulia. Mulia di hoga mulia di. Mulia di sungai raya. Tadi ngau le, kecil ngau le, buang buka hello. Apa ilah yang aku tetap nak muranya hai. Malu. Bajir rindu dah kemak le, pakan le, putra le. Kan, mesti aku tanya, pakar rindu dah kemak le, pakan, pakan, cipa ke? Putra? Putra? Putra macam tempe. Artinya kena uo kena jaga kula lah. Kena uo kena jaga kula lah. Apa anak ibi ya dah lah. Ibu nak tahu apa gak kan anak ngah gak ibi ya dah. Kalau kau pahwa orang. Lah, patang ya. Ibu kan rula cik, ibu nak tengok. Dah hebat nih. Yang dia tele buka. Dia buka tele. Dia dah dekat cai buka. Pergi ke tele ke? Bismillahirrahmanirrahim. Khabar eh, ubah keru. Jangan. Jangan. Ya aku dah jahat ke. Bodoh ele, nyong menye batat je nak kutinju sehingga tertuh di gaya gaya. Kau boci sengap ele. Kau jangan ke tengah man. Kau gelap nak baca bunga. Gelap nak baca bunga mak. Gelap baca bunga. Bodoh. Tapi nak ku hormon ya gelap. Oh ke polisi dah. Pintau polisi ni je. Gak habah nak kedengar Ika. Ma, abang belum ngapai yang rancang. Ika kena jawab rancang sih. Ya. Pusit. Semua ni cakaran mahu dua-dua ni yang mana dong beri aku. Mahang kau loh mahu berumah makah je. Je. Hai, kau loh berumah makah je. Je. Boi elong, mata kira-kira kau boleh mak kau boleh dong kau aja. Kau dengar le, yang tengok tanya, ika uji. Ada obek tanya gay eh, yang ku cakap patolang tong tu. Jut. Ya, buat aja. Hot aja ini. Yang katu-katu dah nak buah mandu. Katu nak buah. Katu nak puno terkak terong. Katu terkak. Soyang tuang, nampak. Mami hana orang tuang ke bantu? No, jadi berdua. Mantai, lalu mulai, mahu kau mulai macam, kau mahu rumah berana berlalu, kau mahu dapat gula. Nanti kau mahu apa? Yang kau mahu teror, kau tak gula, gula kalau kau teror kita semua. Aku ini manusia biasa yang tak ada duanya. Dah kalau macam lek kum juga dah. Oh, bagai rute. Nak kerapu yang kamu nampak tak? Kerapu?
dengar aku lah. Aku menempoh tanya kah. Aku menempoh, aku ucap awaknya memandung, aku main untuk menolong ke dia kah. Wadah aku ada Honda aku dah aku. Jadi wadah ada Honda aku. Aku pegah awaknya kata ada Honda long sehat. Aku ya tetap ada Honda. Hanya rempok. Awaknya mana awak? Nak Honda long tak enak? Nah. Pak kalau Honda long? Ya aku ada Honda ni. Apa yang mana lain? Long. Ha? Long menempa aku ingin rumah aku. Cak, pernah kembali ke bang menempa? Ingin rumah. Cik cerita lah, yo. Long menempa. Ha? Jadi long tak tulis bapa di, no. Ha. Tahu bapa dia? Bapa benda jalan lu, ha? Ha. Tak tu, no. Kira aku pun aku deh. Long, bete aku eh. Kira aku. Ha. Bang aku tak ada pengmak aku. Mangkanya kau kain no, aku berani aku. Kau dah jaga kain no? Berani aku. Oh, pura haba. Oh, bela, bela kali yang 6-2 botol lempol le. Baik hari yang aku rekam bela uang ke? Ya, lupa ada yang uang. Kah, kau rekam bela uang? Yang aku nuri kau yang. Oh, le, hang kau rekam bela uang? Yang awak pun rekam. Kadang-kadang kenangan luar tu. Kamu tu, hello. You understand? Nah, apa ni? Ya, udah gua udah tu, lalu bukan naik tak lalu. Udah tu. Mak, kulit. Mereka naik tak, mereka ada jaga dengan sehari. Mereka potong ada jaga, apa boleh dapat dia? Mereka potong ada jaga. Tak kena, mereka buat buat boleh. Mereka boleh ada jaga? Tak kena, boleh. Ini boleh, mana saya pernah tentera lagi, no. Ya, kau bukan tentera lagi, no. Pernah tentera lagi, no. Pernah saja ke tentera kau, pernah. Puh, nak kubibu lagi, no. Nak kubibu lagi. Cintu, cintu. No. Oh. Yang jika tentara apa rasa? Lalu dulu ini. Makin. Putra? Kupang tak ada ini? Orang bunuh diri. Tak kena bunuh diri yang bunuh diri? Kamu tak kena bunuh diri horor dan juga orang neraka? Neraka. Mampu cik? Ya, lu kalau nak minta. Nanti lu kau tak kamu lagi. Kayak klik long, kayak molong. Sibet mau dia tiap. Hei tahu ya anak sayang kemak, mesti dah mendeng kau di dalam buku dan mesti dah mendeng sayang kemak, ayah kamu dah yang mendeng. Engkau ya, aku dah jatuh, ya, menyegakkan. Mana menyegak tahu tanya, untuk mak bengeh ke? Mana bengeh, kali aku pegang Pak Lun. Kau bangga buka? Mata orang yang ini, mata orang Jumat. Kau bangga buka? Nya, lu, lu, nya, lu mana awal le, nya, bang. Ma, lu mak kuatin. Mak kau mana zin? Lu nak kaya le, macam ni nak kaya le. Nak kaya nak kuda ye, kau buka kain tak, kau nak kain tak tak. Nya, lu, nya, lu, nya, raya, lu, nya, lu pidin, lu, nya, jatuh. Kain tak, nana, lu, nana, lu pidin, lu. Mana kau buka? Kain tak, kuda ye, kain tak, nana, kau tu, lu, lu tambah, nya. Aku pama do. Lu rata lu lu ngeng. Lu deh. Oh, mana ni dona? Tipu apa yang benar dona? Cintang le putra. Oh. Nah, dah aku promole. Ayah gua. Cintang le putra. Putra. Nyeron benar tipu saja nah. Putra. Nak tempu buat aku buka. Nen pegai le, pegah man, man orang di dekat kugok, ni anak dekat kugok pun, tetep yuk, kiri yuk pe. Akan tiup kuda kugok. Kutan pegai le. Kenyok nanti bobo mohan, menyen nanti bobo sabohnya, kuteh main tadron puyan lek aku bi. Ya, nyok berdi perjanjian dua. Tim, tim, riu. Riu. Nyok berdi menyen nanti bobo nyan berdi, ho yang ni tad lung tim. Doi. Nanti apa buat? Nah, Irona yang pertama, siapa sekarang ada? Buna kesabaran. Lu kena nak bayu, beri buna ke? Kau jadi anak-anak kau yang lain, buna ke?
kabaran. Nah, nyan pajan nintat insyaallah akan nintat insyaallah. Nyan baik nubuhan tu. Pajan nintat. Angka macam boleh buka jadi ngale. Ika gay klik dong. Ina rugu nere yang kita baran nungguan. Nyan boleh buka. Kita yang nak gay lagi nungguan. Nyan kita baran tungku te. Nyan merupakan pertahanan. Beda aji untuk tatahan dan duit dia. Kita baran. Mana tak lu ya tu. Lu jok peng biji. Pati nak jok peng. Tetap biji. Tetap jok peng. Murah tak belum belah tetap. Mau balik ni. Nah, lu nanti lu main nak biji. Nanti nan. Pak kita lah. Tak minta pengemil. Ha? Bawa abang. Itu ipok ni abang lagi. Ipok ni abang tu. Man tengah kalau pok ngemak ke ipok abang. Ipok ni abang. Minta minta kong tepak. Nak kepeng mak tu. Ya berat yang kemak kah? Berat yang kemak kah? Mamanya lagi berusaha aku pegang. Mamanya tayang retak kemak kah? Kah? Yang tayang retak kemak. Jadi sampai-sampai kira kakli dia perlu kena wak kena baju bunga mak kena cemak kah? Kena duduk kemak kah? Kita tu lainnya bukan? Ya, ada yang kemak kah? Ham tahu tanya. Ya, kadang dengan izin Allah, kadang dengan doa baik, na'udzubillah. Lagi benar pegang. Kalmarhum maknanya. Kah, jadi ngai deh. Kalmarhum. Yang kita bampu baik kita nom, karena kita yang tak kama. Kita nom nom cum, kita kata nom ni boleh ya. Nom ni, nom, lelai tak perlu nom banyak kah. Banyak kah ya, ada lima nom. Sumpah ni lelai tak ada nom, mana nom macam ni nom. Yang kena kan atau permohonnya tengah nah dong hidung tu nak ke dong kau dah nak pun nak atau permohon dong gua bak mak lu mak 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 mari lu dah mak ke ha dah mak ke kan mak ku lu hoi hoi mak ku ke nyok nak kena pegah yo nyoknya atau permohon ke long tu ke nak ri lu tu ku ku dah ya kamu tu mana nyok kadang-kadang long ke enggak dapat ri long tu mana Eh kat duri long ngurung kui dia lagi nak kah? Kan saudara, kan abang, kan nyok, kan jih kah? Jadi en uronyo long yang perlu mendrok kah nau. En uronyo ele. Maka jih putra, kuat teh ku pega, kadingo ele. Tekedi tinga, kadingo ele kada abi. Tekedi tinga. Nana masalah majibah. Kucok ilung. Oh. Kakak tu kan duduk dah. Ada tukur. Duduk ke? Nak duduk? Jauh pitang dia pergi. Baiknya. Anak payah tak pulang. Mungkin yang kebaya. Anak payah tak pulang. Wow, nama dia. Mak aku, putra aku. Kan dia lung mak kali saya. Anak cakun kuah ilung dia. Oh, kata, oh lung. Magun daripada pu. Kata kuah kan lung dia. Ya. Oh, bermalu juga. Kan. Ida pun dia dah pulang ya. Hai, lu lu mau ada. Buo si. Ya, tunggu. Kau rakua mah tegak je. Je. Ye. Ya parah mah. Allah, apa kuat. Aku jinon ni tak ngai. Ini nak ada apa kita tahu ni. Dua yang ini apa masjid itu tu. Oh kita. Kita tu ini pada itu supaya masjid le. Mang kau kampung nunggu je. Kita muda. Lung tu, lung tepat ni mula begini. Mang kau kedai bandar kampung nunggu kedai bandar je. Baik, nunggu rumah dek, dek tak rumah aku. Baik ni. Di tengah apa nak kli? Yang belum nyan dah pegah kan kli tu nak. Jen. Lupa mak dia dah buku tak berat. Ida aku. Ha. Dia mana lima kilo? Mana piu-piu kudu bayar. Yang menyen dia bajar ke? Kentai leroh ni payah nak buat yatin ke ya? Ya. Ini kena yang pendek tak boh. Alhaqumut takasur. Bismillah leh. Lepas ini kena tiga. Bismillah. Begat. Cidup, cidup begat lah. Cikun.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. مليان والعصر إن الإنسان إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيده في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف وليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إنا ورأي أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح باسم ربك واستغفر إنه كان توابا فسبح بحمد ربك كم فسبح باسمك فسبح باسم ربك بحمدك فسبح برحمتك فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك إنه كان توابا. تبت تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب فينا نارا ذات لهب وامرأته حملة الحطب في جيدها حبل من مسد. قل هو الله
قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله. صدق الله العظيم. Baca ya Pak Muduk. Baca. Ide. Ide Pak. Mbak Badai. Badai kundang ah. Badai kundang ah. Man tugas yang jodoh dia biar apa kan kawan? Itu lama tu. Kawan apa apa biar? Guna lagi aja nanti. Mahiran cita-cita anak ibu mende ke bandaranya mana? Anak pukul raja selawat elu cita-cita. Ah, kawan? Raja selawat elu cita-cita aku. Ke kena anak pukulan dua tahun ke kena bila? Bila Allah kabulkan doa. Kabul ke paham bila tandanya rona ada kemauan pasti ada jalan. Menyorong karena jalan nanti. Elu angkem lagi elu. Pasti nak dulu nampak dia sawit. Mak, lu dengar mak walaupun mak lagu polo dah sambil lu, walaupun lu gede dah kena wajah gede mak lu, balung dah kota gede. Kau beli, ni nak jadi beli ni apa ya? Sampai mata ada. Sonan ni le? Hah? Sonan na? Muhammad Ariska. Mama Sadis tu. Ariska. Oh Ariska. Mak Ariska. Bismillahirrahmanirrahim. Beda cin tabung napa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سنة
Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Berat tak ni? Berat juga. Sayang kan bete yang tu boh. Berat aku dah buat ni. Aje. Berkli. Oh pisang na apa nama dia? Aduh. Ujit. Baru kabel lepoh ke? Baru kabel lepoh ke? Baru. Baru ini ke? Aduh. Ah. Oh ya, baik klik di. Iron na, wow, iron hawa aku nak dengan iron satu dan wow. Dengar le. Wadah kan wow sih Eh, mau nampak orang dua tu. Tak tinggal orang tu. Hai ke, gua pegang manan. Wadah, mesti punya, oh, cik anak pakai tinggal. Wadah kan, kena warn tu, eh, mau nampak orang tu. Mau nampak orang tu, pasti mau nampak orang tu. Wadah dia belum. Wadah dia, mau nampak? Wadah tinggal ni. Ha? Wadah tinggal ni. Tinggal ni? Hmm. Wadah tinggal ni. Tinggal ni? Pantan?